Seorang wanita berkongsi sebuah video yang memaparkan, beliau telah diganggu serta diekori oleh seorang lelaki yang tidak dikenali di kawasan parking sebuah pusat membeli belah. Walau bagaimanapun, wanita ini boleh dianggap bernasib baik kerana kawannya kebetulan turut sama berada di kawasan parking tersebut. Pelbagai helah telah digunakan untuk mengekori wanita terbabit daripada kawasan parking hinggalah masuk ke dalam pasaraya. Ni awak jumpa saya dari mana? Saya tersepak. Aku tengok. Nak borak sekejap pasal? Pasal aku ada beberapa kaitan dengan WhatsApp yang berlaku baru-baru ni. Yang mana? WhatsApp yang mana? Yang nombor 01. Yang adu kan nama awak? Nama saya? Tak nombor awak lagi. 01 berapa? 01 04. 01 04 bukan nama saya. Saya tak ada nombor 04. Ha, saya tak ada nombor 01 04. Lewat kan? Kalau begitu boleh izinkan saya ambil nombor. Tak ada. Saya tak ambil nombor stranger. Sorry. Kalau saya follow sikit dan beri. Awak nak cakap pasal apa ni? Pasal apa saya Dia ambil kepada kita pun tadi tak senyap. Bawa kecek ni lah. Excuse me, sir. There's someone following us. Over there, wearing the black shirt. That one. He's like following us, so we're afraid now. Yes. From the